وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام رحمه الله تعالى: senantiasa lagi kita sekalian boleh berhimpun di dalam majlis ilmu untuk mempelajari matlamat-matlamat ilmu agama yang Allah Subhanahu wa taala fardu di atas setiap mukallaf mukmin, lelaki baik dan perempuan. Insya-Allah dengan kehendak-Nya Allah Subhanahu wa taala akan kita bicara lagi perkara yang kita bicara dah pada hissah yang dulu, iaitu perkara-perkara yang nak menjatuhkan seorang akan syahadah dia. Dia adalah ahli syahadah, orang yang mengucap dua kalimah syahadah. Tetapi cara nak belanya syahadah dia itu supaya nak bermanfaat, jadi manfaat boleh kita itu mempertahankan diri kita, keselamatan kita dunia dan akhirat itu. Apa ratik yang nak membantahkan ataupun nak batalkan dua kalimah syahadah tadi, iaitu kita ada bicara masalah perkara-perkara yang seorang itu jatuh agama, iaitu kita ada baca masalah ar-riddah. Riddah ni makna orang jatuh keluar tubik daripada agama Islam. Setelah daripada kita baca setengah daripada ayat daripada surah At-Taubah ayat yang ke-74, kita nak sambung pula iaitu ayat yang seterusnya, ayat yang ke-56 daripada surah At-Taubah mengikut susunan di dalam buku ini. Allah Subhanahu wa taala firman di dalam Al-Quranul Karim, kata: wala in sa'altahum layakulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Yani Allah Subhanahu wa taala duk ceritakan kepada kita perkara-perkara yang orang muslim dan mukmin itu hendaklah jaga daripada percakapan dan buat main-main dengan itu perbuatan. Iaitu apa? Iaitu masalah mengejek, mengajuk atau buat menganying terhadap ajaran Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara-perkara yang nak wi seorang itu jatuh agama selepas daripada dia tu muslim mukmin, iaitu dia buat main-main, buat mengejek-mengejek, mengajuk-mengajuk main dengan iaitu urusan ajaran Islam, syariat Islam lah, kecek mudah-mudah tu. Tu dia. Asbabin nuzul bagi ayat. Asbabin nuzul bagi ini ayat. Ayat yang ke 50-65 daripada surah At-Taubah hingga 66. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di dalam peperangan Tabuk. Peperangan Tabuk ni iaitu berlaku pada tahun yang ke-9 Hijrah.
Tiba-tiba di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi itu ada dua orang di kalangan al-munafiqin. Dok mengejek, mengajuk, kecek perkara-perkara yang nak uri Nabi itu patah semangat. Dan seorang lagi dok belakang Nabi. Salah kata dok jalan sekali dengan Nabi lah, hak ni dok dek kanan, ni di kiri. Kama dia hak dek belakang tu nanti suka. Hak yang kanan ni kecek, yang kiri ni kecek, hak dek belakang Nabi tu nanti suka. Nampak dah gambar eh? Ha, tu makna kata benda-benda tadi tu berlakulah pada peperangan Tabuk. Tahun yang ke-9 Hijrah ni lah. Sebab gapakah mereka itu buat kerja semacam tu? Kerana sifat munafiqin ini iaitu adalah sifat yang suka untuk nak mematahkan semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan nak bantu Rasulullah, tetapi nak membantahkan semangat. Nawi semangat tu habis. Kecek mudah-mudah gak kita ni nak kerja menghadapi perkara-perkara yang besar, tak dapat tidak kena adanya mereka yang di tepi itu berikan semangat. Semangat ni makna satu perkara yang nak menolakkan satu manusia itu kerjakan benda besar supaya berjaya benda tu tadi. Maka mereka yang Allah Subhanahu Wa Taala khabar mari ni, iaitu munafiqun ni, bukanlah dia nak berikan semangat, bahkan dia nak tarikkan semangat daripada Rasulullah tadi tu patah semangat. Supaya orang yang buat kerja, apabila ketua tu patah semangat, jadi orang nak buat kerja daripada kalangan sahabat tadi pun habis semangat. Bila jadi gitu, peperangan Tabuk tadi tu natijah tubik jadi kalah orang-orang muslimun. Tetapi tak jadi gitu. Dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu salah satu daripada asbab an-nuzul. Apabila mereka itu munafiqun buat kerja mengejek main-main terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan asbab an-nuzul oleh Imam Ibn Abi Hatim dan Ibn Munzir daripada Qatadah, Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat Al-Quran. Tuhan kata mana? Tuhan kata suruh tanya mereka. Yang mereka ada tiga orang tadi itu tepi Nabi tadi, suruh tanya dia. Tanya ke apa? Wakpa wak kerja lagu ni. Itu maksud kata wala in sa'altahum. Jika engkau ya Muhammad tanyakan mereka itu, iaitu munafiqun, wakpa kecek wi kami ni habis semangat. Wapa kecek wi kami itu tidak adanya kekuatan. Bahkan nak kecek wi kita ni kau turun ada. Wapa wak kerja lagu ni? Wapa kecek lagu ni? Salah gitu. Mereka itu katakan, layakulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Kita kecek tadi itu, kita kecek nak kelola-kelola wak suka-suka main ya. Itu maknanya gitu. Ha? Layakulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Nakhud makna kata kita ni buat main-main, buat mudah-mudah. Benda hak biasa kata kelola-kelola. Salah gitu. Wa nal'ab kan kita buat biasa-biasa, jangan buat terik sangatlah. Salah gitu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala perintah lagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, kata olehmu ya Rasulullah, abillahi, dengan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala, wa ayatihi, dan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, keterangan daripada Allah, wa rasulihi, dan rasul-rasul Allah Taala, iaitu rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntum tastahzi'un, wak mung ni nak main-main, nak mengejek-mengejek main. Tu salah gitu. Jadi gapo kita boleh faham daripada ayat ni ni? Ayat ni kita boleh faham kata kita nak main dengan ajaran Allah, wak main dengan keterangan Allah dan Rasulullah Taala, wak suka-suka main tak boleh.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم لا تعتذروا jangan dok buat kecek nak dalih lah. Tu la ta'taziru makna jangan dalih, bahasa kita ni bahasa surat panggil beralasan. Buat dalih gitu, dalih gini, dak kita begitu, kita begini. Selepas daripada orang pergi ada, dia buat dalih main-main pula. Tuhan kata la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ulama tafsir kata qad kafartum ba'da imanikum, yakni dia itu menzahirkan kekufuran yang ada di dalam hati-hati dia selepas daripada dia menzahirkan kata dia tu orang Islam beriman. Itu makna qad kafartum ba'da imanikum. Jadi seolah kata orang yang kecek lagu ni untuk nak bantahkan agama Allah Ta'ala, yang Tuhan kata yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim. Itu makna dia hendak nak memadamkan cahaya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata orang pesen ni adalah orang bukan beriman hak sungguh. Bukan orang Islam hak sungguh. Bahkan dalam hati dia itu bukan perkara-perkara yang iman ada di dalam itu. Dia menzahirkan kekufuran yang ada di dalam hati-hati mereka. Itu maksud kata qad kafartum ba'da imanikum. Itu salah satu daripada riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Abi Hatim dan Ibn Munzir dan lain daripada dua imam tadi. Asbabin nuzul. Tetapi mari kita tengok pula di dalam buku ni riwayat yang lain pula. Katakan apa? Fa akhbara subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala khabarkan kepada kita annahum, yani munafiqun, kafaru ba'dama amanu, jatuh jadi seorang yang murtad kemudian daripada dia itu zahir kata dia orang yang beriman. Seolah kata tadi kalau dia tak kecek, orang tak nampak apa yang dia ada dalam dada dia, perkara-perkara ada dalam dada dia. Tetapi selepas daripada dia bercakap, nampaklah kata apa yang ada di dalam dada-dada dia. Sebab itu katanya ulama, apabila kita tu mengemukakan, makna kata berdepan dengan orang yang hati tak baik dengan kita, kalaulah kita senyap, nasya Allah Ta'ala gerakkan lidah dia, royakkan apa-apa yang ada di dalam hati-hati dia, daripada berdeki, daripada fanatik, daripada tu, daripada ni, akan keluar tu daripada hati mulut-mulut dia, perkara yang ada dalam hati dia. Ni salah satu daripada nikmat dan hikmat ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala royak dan hajar terhadap orang-orang yang mukmin. Wadhalik, ini riwayat mengikut buku yang kita baca ni. Tadi riwayat mengikut ahli tafsir, walaupun ahli buku dalam buku ni pun tak mukhalafah dengan ahli tafsir, tetapi dia banyak riwayat untuk riwayat kata asbabin nuzul, wala in sa'altahum layakulunna innama kunna, tadi tu banyak riwayat. Ni salah satu daripadanya. Nanti kita tengok. Dia katakan wadhalika bisababi ma kana minhum min istihza'in, iaitu dan demikian itu daripada sebab-sebab yang mereka itu buat kerja dengan cara mengejek. Mengejek, buat mengajuk main tu. Waqad jaa fi sababi nuzul hadhihi al-ayah an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Sesungguhnya telah datang pada asbabin nuzul pada ini ayat daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar anak bagi Sayyidina Umar lah. Dua beradik dengan Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Qala rajulun. Dia kata, Abdullah ni kata, seolah kata, zaman munafiqun duk menyakiti akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ni duk tengok dengan mata. Apa isyarat? Isyarat kata Abdullah ni adalah orang duk di dalam masa itu. Duduk dalam hikkan itu. Duduk di dalam peristiwaan itu. Qala, yani Abdullah, kata dia, qala rajulun, kata seorang lelaki. Tadi riwayat yang Imam Ibn Abi Hatim riwayat tiga orang, ni kata seorang. Seorang ni ketua. Datang daripada riwayat Imam Suyuti rahimahullah ta'ala, iaitu rajulun di sini kena kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, Rasul Munafiqin.
Itu katanya. Fi ghazwati Tabuk, pada peperangan Tabuk pada tahun yang ke-9 Hijrah tu. Fi majlisin, pada majlis. Buat ia pakai duk soraklah. Nak buat lagu mana nampak orang Islam dengan Rasulullah ni semangat kuat sangat ni. Nak serahkan orang-orang yang nak serahkan agama Islam. Serahkan orang-orang Islam, mengambilkan hak orang Islam dengan cara batil. Buat Islam ni semangat tinggi sangat ni, kita nak buat lagu mana? Salah gitulah. Dia bersorak untuk apa? Untuk nak menurunkan, menurunkan semangat-semangat orang mukmin tadi itu daripada hati-hati orang mukmin dan Rasulullah itu sendiri. Seorang munafikun dia kata, daripada ini riwayat ni, dia kata kan, ma ra'ayna mithla qurra'ina ha'ula'i arghaba butunan. Dia cakap tengok. Uslub, cara cakap pe, gaya cakap pe dia, cuba kita perhati. Ma ra'ayna, kami tak pernah tengok. Salah gitu. Gapa makna kami tak pernah tengok? Seolah kata, nak bukan nak beri harga kan kepada sahabat. Tetapi untuk nak melekehkan pangkat bagi para-para sahabat. Qurra'ina. Yani, orang yang masuk di dalam peperangan Tabuk, ada setengah daripada sahabat Nabi itu qurra', iaitu ahli-ahli Al-Quran. Haula qurra' tadi itu mereka itu arghabu butunan. Arghabu butun iaitu suka makan. Ini kinayah kata perut tu bucik-bucik lah. Salah kecek kata perut bucik ni lazim daripada orang tu suka makan lah. Tu pesen tu lah. Mana kata suka makan. Apabila makan banyak ni bahasa dia lah. Perut tu bucik. Salah gitu. Ni cakap pe munafikun terhadap qurra al-muslimin. Wala akzaba al-sunan. Dan tidaklah mereka itu qurra tadi itu, sahabat Nabi itu, akzaba al-sunan. Cakap pe sangat, bahau sangat. Kecek ginilah mudah-mudah yang nak tu. Seolah kata puak ni, ni pandai baca qurra ya. Nak urak gi ke dak, nak perang dengan orang. Seolah kita kecek. Jadi kecek tadi itu untuk nak patuh semangat sahabat. Nampak tak tu? Wala ajbana inda liqa. Dan tidaklah biasa tengok lagi qurra buat ni. Ni buat penakut. Ajbana makna jub makna takut. Apabila jumpa dengan musuh, lari buat ni. Tak ada gi. Gana Rasulullah dah pilih buat ni mari ni. Apa tak pilih buat-buat kita? Dia tak buat apa ketua-ketua buat tu. Tak kita-kita lah. Tak dia masuk go dia lah. Soalah gitulah. Ni maksud daripada perkataan dia. Yang Abdullah Ibn Umar dah cerita mari kita. Baik. Adakah sungguh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni suka makan sebagaimana dakwah dia? Didapati kalau kita baca di dalam sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu pada peperangan Tabuk ni, Tabuk itu tempat sahabat gi tu dengan tidak ada air. Dengan tidak ada makan ni. Dengan panah cukup lekat. Orang biasa yang tidak ada orang biasa ni tak tahan nak duduk, tak sabar nak duduk. Tetapi mereka ini sanggup nak tunaikan, laksanakan perintah yang diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah sahabat buat ni suka makan sebagaimana dakwah munafikun? Tak. Buat ni lah sebagai orang yang sesabar-sabar manusia. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata, "Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a." Kalau mung ni sabar, mung ni takwa, tak mudarat mu ya nak kata lagu mana, ya nak kecek lagu mana, tak mudarat sikit. Itu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah kata yang tak sungguh apa yang dikatakan oleh munafikun. Adakah sahabat itu cakap dengan percakapan yang bahau? Suka bercakap saja, pandai kecek saja, tak pandai buat sebagaimana dakwah oleh munafikun? Tak juga. Sebab apa? Sebab sahabat ni dia pergi melaksanakan perintah Rasulullah. Pergi terima apabila diserukan oleh Rasulullah. Kata, mari kita buat peperangan dengan orang yang muzalimi orang Islam. Dia pergi. Itu maksud kata, minal mu'minina rijalun sadaku ma'ahadullaha alaih.
di antara orang mukmin ada kalangan lelaki yang membenarkan perjanjian Allah Subhanahu wa taala. Janji kata gapo ya Allah, iaitu janji kata apabila puak kami tubek perang, nescaya puak kami akan dapat kemenangan daripada di atas musuh. Adakah sahabat ni bercakap bahau? Tak juga. Soal lagi, adakah sahabat itu penakut apabila berjumpa dengan musuh lari? Tak. Mana? Tuhan ayat kata, "Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu." Setiap sahabat ikut peperangan mana, itulah sifat dia. Apabila jumpa nampak musuh dah dapat, dia kata, "Ninglah apa yang dijanji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemenangan kita marilah. Syahid kita, syurga kita dengan sebab ninglah kita nak boleh masuk syurga." Itu sahabat. Mana yang takut? Tak ada takut sebagaimana munafikun dak dakwa, tak ada sikit pun. Tapi cakap perut 3-4 patah tadi tu untuk nak membantahkan semangat sahabat. Itu saja. Faqala rajulun fil majlis. Maka katalah seorang di kalangan orang mukminin di dalam majlis tadi. Dalam majlis hak buat-buat munafikun duk mari tuduh dan mematahkan semangat para sahabat. Rajul di sini kalau kita ngaji dalam hadis tak mudarat lah sebab dia sahabat. Majhulus sahabah la yadur. Kita tak kenal sahabat mana-mana tu, tak ada mengapa sebab sahabat ni semua itu diakui oleh Allah Taala. Kadzabta. Mungkin cakap bahong. Ya, iaitu munafikun tu. Yang ditegahkan oleh para sahabat, sahabat seorang kata, "Mung ni cakap tak betul ni." Walakinnaka munafiqun. Mung ni orang munafik kecil lagi. Ha, ni apabila kita boleh pergi dengan betul-betul, kita boleh hoyak kata, bukan orang beriman ni, orang munafik ni kecil lagu ni. Ha, ni, mawqif, sirah Rasulullah SAW. La'ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, "Aku akan royak pada Nabi apa hak mudah cakap tadi. Aku akan royak pada Nabi apa hak mudah cakap tadi." Fa balagha dhalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka khabar hak kata tadi itu, kata qurra Nabi tu gitu, sahabat Nabi tu gitu-gitu, siapa sungguh ke Nabi. Wa nazala al-Quran. Qira'ah itu pun turunlah. Ayat mana? Ayat wala in sa'altahum la yakulunna innama kunna. Jadi itu ila akhirih itu ayat itulah. Qala Abdullah ibn Umar. Kama dia lepas daripada ayat qira'ah itu turun, Abdullah ibn Umar ni royak pula, cerita pula. Dia kata, "Fa ana ra'aituhu." Aku lihat ke seorang munafikun tadi tu. Riwayat Imam Sayyuti kata, Abdullah bin Ubay bin Salun tu lah. Seorang itu tu. Fa ana ra'aituhu muta'alliqan. Duk bergantung. Muta'alliq mana duk bergantung? Bi haqabi naqati Rasulillah haqab. Mana haqab ni mana tali hak duk ikat di mulut. Gapo orang panggil mulut unta. Ha, tempat tali duk bergantung tu lah. Bagi unta Nabi sallallahu alaihi wasallam tanqubuhu al-hijaratu. Tanqubu ni mana kata lukalah kaki dia tu ataupun tubuh badan dia tu oleh batu. Sebab unta ni golek ke berjalan atas batu, kama dia orang hak munafikun ni mari nak maaf ke Nabi lah. Dak ahli kata ya Rasulullah, dak kali salah gitulah. Duk gantung di tali unta Rasulullah. Duk berjalan lagi dengan gaduh-gaduh. Salah kata lukalah kaki-kaki dia dengan sebab dia tu duk berjalan atas batu atas apa jadi luka kaki. Wa huwa yaqul, dia kata gapo? Dia duk gantung di tali hak unta Rasulullah tu, dia kata gapo? Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Salah kata mari nak maahlah. Inna ma kunna nakhudhu wa nal'ab. Aku kata tu bukan kata sungguh, pok kita duk kata tu kata main-main ya, nak suka-suka ya Rasulullah. Salah gitu. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Sedangkan Rasulullah baca ya dengan gapo? Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah Taala suruh Rasulullah bacakan ayat. Dengar Allah Taala, dengar ayat dia, dengar rasul dia. Buat munawak main-main ke boleh ke lagu ning? La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Tak sah mai duk buat kecek banyaklah, tak sah dalihlah.
mung tu telah zahir apa yang ada di dalam hati mung daripada kekufuran selepas daripada mung tu zahir kata mung tu orang beriman. Ni gapo kita boleh daripada ayat ni? Ayat ni nak hajar pada kita kata orang kita kalau hati tak bersih, masa itulah boleh menunjuk. Satu. Yang kedua, orang kita kalau hati tak bersih, keadaan ataupun peristiwa hak susah tadi itulah boleh tunjuk. Jadi kita boleh ambil pengajaran daripada ayat ni beberapa perkara. Kita nak saing orang. Kita nak tahu kata ning boleh tupai sungguh kedak. Nak tengok masa susah. Boleh nampak. Kata ning saing ni boleh kita nak buat jadi orang tupai kedak ke dia. Nak boleh saing sungguh kedak. Tengok masa kita nak periksa dengan dia, nak tanya dia, tengok pendapat dia, dia nak ui kita tu lepas daripada bukit. Cuba ya Allah Ta'ala, kau nak heret turun daripada. Itu beberapa perkara-perkara yang Tuhan hajar pengajaran daripada ayat ini dan kisah ini bagi umat Islam. Cuma berhajat kepada kita itu gunakan akal fikiran kita, suluhkan kepada ajaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita. Wala syak, dan tidak syak lagi, anna min nawaqidil Islam wa asbabir riddati al istihza'u billahi awil qur'ani awil rasuli walau qad ana amzahu. Tidak syak lagi daripada pengajaran ayat tadi bahawa sesungguhnya di antara perkara-perkara yang nak membutuhkan Islam kita dan sebab-sebab yang seorang itu nak jatuh agama, iaitu wak nganyi mengejek, mengajuk terhadap ajaran Allah Ta'ala, undangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Rasul bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak boleh kita orang Islam kita wak kecek main-main. Sebab apa? Sebab perkara tadi itu perkara yang kita kena junjung di atas kepala kita. Kanun, undangan dunia, kita nak buat main-main tak boleh dengan raja, dengan apa, sebagaimana kita kecek dah hisah dulu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tuhan yang jadikan kita, yang hantarkan kita sebagai panduman bagi kita, Rasul sebagai kuduah bagi kita. Kuduah ni iaitu contoh tauladan hak molek bagi kita. Kita nak buat main-main. Kalau orang tanya kata, apa kecek lagu ni? Tak, kita kecek main-main. Tak. Buat kecek main lagu ni tak dimaafkan. Ni kita kena ingat molek-molek kita sebagai orang Islam, ahli syahadah, jaga baik-baik akan ining sifat. فَإِذَا أَتَى الْإِنْسَانُ بِنَاقِدٍ مِنْ نَوَاقِدِ الْإِسْلَامِ. Apabila datangkan seorang daripada seseorang yang beriman dengan perkara-perkara yang memunuhkan al-Islam, lagu mana dia mendatangkan? Aliman, sedangkan dia tahu. Amidan, sedangkan dia itu sekelan. Mukhtaran, dia itu berapa? Mukhtar, dia pilih sendiri. Baik, syarat seorang itu nak jatuhnya agama dia dengan sebab dia menganying main ni. Satu, dia kata dia tahu. Makna bukan kata dengan cara terlupa atau petubik mulut dak. Kata dengan nak kata. Aliman tahu. Kama dia amidan sekelain nak kata. Aku nak kecek lagu ni. Dan dia tu pilih. Kalau gitu, kalau dia jahil, kalau dia tak sekelain, kalau dia kena paksa korang, ha ni tak jatuh. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Siapa dia jadi kecek kata-kata yang kufur selepas daripada dia beriman tadi tu, sedangkan dia tak ada nak kali kata tapi kena paksa demo. Tak apa. Seperti ikhwah kita yang ada di Syam sekarang. So kata lain daripada Allah Ta'ala itu ada lagi Tuhan nama Bashar masalah. Dia kata, sedangkan dia tu tak ada nak kata kali. Tapi terpaksa, kalau tak kata, mati masalah. Imeh dia tu tak nak terhari dengan sebab dia, mereka itu duduk main azabkan puak-puak dia ni. Dia kata. Tapi dia kata tadi tu, ghair mukhtar. Mukrah. Makna kata dia kena dipaksakan. Tak apa.
Itu perkara yang kita kena buat beza. Bukan makna kata kita tu hukum dengan cara tidak adanya syarat dan berapa nama sakut paut dengan perkara-perkara tadi tu dak. Ha, kalau dia kata dengan tahu serta dia sekelain serta dia tadi pula pilih fa innahu yakfur. Jatuh hukum tok sasana. Walau kana yashhadu an la ilaha illallah sekalipun dia mengucap dua kalimah syahadah wa anna muhammadar rasulullah. Baik, gapo hak kita nak sini? Wa ma'na kalam asy-syekh rahimahullah anna alladhi yad'u as-salihin wa yastaghithuna bihim wa ya'kufuna 'ala quburihim qad waqa'u fi naqidin min nawaqid shahadati an la ilaha illallah. Makna daripada cakap pihak duk kecek mai banyak tu tu menunjuk kata mereka-mereka yang seru lain daripada Allah. Mana? Iaitu hei Tok Badawi, tolonglah kami ni we hangga daripada sakit masalah. Ataupun partai kita hei Tok Panye, tolonglah kita ni we lepas daripada bala petaka. Itu mana ya da'un as-salihin. Wa yastaghithuna bihim, minta tolong kepada as-salihin perkara-perkara yang disyiddah. Apabila masalan afanallahu wa iyyakum ajma'in, duduk bawah perut kereta masalan, kereta pelaga duduk bawah perut jadi terbalik perut gitu masalan, panggil Tok Badawi, selamatlah kita duduk dalam keadaan dia syiddah, dia panggil lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti Syiah duduk panggil ya Ali ya Zahra, apabila dia nak mati dia kena apa nama, kena bom, kena apa ni, dia panggil benda tu. Maksudnya yastaghitsu nabih. Perkara-perkara yang manusia itu tak kuasa nak buat, dia panggil juga masa syiddah tu. Syiddah ni masa duk dalam bala petaka. Diseru lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa yaqufuna ala quburihim, dan dia berada di atas kubur-kubur orang soleh tadi tu. Seperti kita tengok di tonton, tengok di mana lagi, di Kaherah, di mana ni, dalam sini ni banyak duk apa nama yakufun, duduk berada situ, duk sapu, duk kucuk, duk sujud, duk apa nama mitok. Ha, tu, daripada perkara-perkara tadi itu. Sedangkan doa adalah ibadah, istighasah adalah ibadah, dan kita itu berada pada dalam masjid tadi seolah kita iktikaf apa tu, perbuatan ibadah belaka. Kita paling lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang pesen ni qad waqa'u fi naqidin min nawaqid shahadati an la ilaha illallah. Orang ni jatuh. Jatuh ke apa ni? Jatuh di dalam perkara-perkara yang nak memunahkan dua kalimah syahadah. Yakni berapa jatuh sini? Jatuh dalam dosa besar. Dosa besar ke apa? Dosa besar iaitu perkara yang nak membawa kata syahadah dia itu dekat-dekat nak jadi habis. Itu makna jatuh. Kita ingat hak dulu, mereka yang jatuh di dalam apa? Di dalam dosa besar. Sebagaimana pada muka 74 tu tu, mula-mula orang tu kena jatuh dari dosa besar dulu. Selepas pada tu kena orang meroyak dia. Iqamatul hujjah. Lepas tu dia tu kita tengok, orang tak reti ke, orang reti ke, orang uzur tak uzur. Ha, berarti kalau dia tu aliman amidan mukhtaran, ha, maka orang ini dikira kata jatuh agama sungguh kalau buat semacam ni. Kalau dia buat adalah keadaan dia tak reti, dia tak tahu, ha, ni kita tak boleh nak hukum kata dia tu jatuh agama. Tapi kita baca di sini dalam arti kata gambaran nak membawa pada seorang itu jatuh agama. Tapi si fulan nak boleh jatuh tak jatuh, syarat hak dulu hak kita telah sebut dah. Nampak tu tak? Cara kita nak faham adalah buku ni kena faham sambung di antara awal dan akhir. Ha, baik. Qad waqa'u fi naqidin min nawaqidil shahadati an la ilaha illallah wa dhalika la fala wa lidhalik, dengan sebab demikian itu fala yanfa'uhum. Kalimah tadi itu tak manfaatlah bagi mereka. Annahum yantiquna bila ilaha illallah. Ya kecik mengucap dua kalimah syahadah tetapi tak manfaat. لأن شهادة أن لا إله إلا الله يقتضي تخصيصه بالعبادة. Kita ada mengucap dua kalimah syahadah ataupun syahadah la ilaha illallah tu,
perkara hak nok daripada makna syahadati alla ilaha illallah, hendak kita, hendaklah kita seorang Islam mukmin tadi tu tu ikhlaskan ibadat kepada Allah Taala. Lain daripada ni tak boleh. Faham tak? Mana kita mengucap dua kalimah syahadah, gapo hak Tuhan nok daripada kita? Kita tahu dah kata kita ditolak, ditutup oleh Allah Taala semua ucap dua kalimah syahadah. Selepas daripada kita mengucap asyhadu alla ilaha illallah, tidak ada Tuhan, aku menyaksi kata tidak ada Tuhan yang sepatut aku ibadat kepada dia, malaikat Allah Taala tu, gapo Tuhan nak kita? Kalau kita mengucap Tuhan tak ada nak, gapo kita ikut kita nak jadi? Itu bukan maksud. Maksud Tuhan nak gapo kita? Naknya taksisuhu bil ibadati. Hendaklah kita itu mengasingkan semua ibadat tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Go kita balik Tuhan. Sedangkan kita mengaku ada kata dia yang menjadikan kita, yang jadikan kita, rezekikan kita dengan tidak kosi, balik kita pula yang tolak pada kita, jangan kosi apabila menawar amal ibadat kepadanya. Subhanahu wa taala. Itu maksud dari perkara yang dikandaki dalam lafaz la ilaha illallah. Itu maksud ayat yang kita duk dengar sama dan baca sama. Walaqad ba'asna fi kulli ummatir rasul an ya'budullah. Allah Taala bangkitkan semua rasul mari tu suruh ibadat kepada Allah Taala. Sebagaimana kaum dulu kata pada nabi-nabi dulu kata, qalu ajitana lina'budallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'un. Munihe para-para rasul, datang mai pada puakku ni suruh ibadat ke Tuhan so. Pasus tinggal amal-amal ibadat orang tua-tua kami daripada ibadat lain pada Allah Taala. Hak tu kamu mari? Oh, hak tu. Hak tu maksud kata la ilaha illallah yang musyrikun itu tak mau nak kata apabila Rasulullah tu mengajak. Sebab apa? Dia tahu apabila kata ni hak lain turun habis tak ada gapo sekarang. Nak tawah lain daripada hak Tuhan suruh, tak boleh. Nak semelih lain daripada Allah Taala, tak boleh. Naknya ukuf lain daripada Allah Ta'ala suruh, tak boleh. Nak doa lain daripada Allah Ta'ala, tak boleh. Nak istirahat lain daripada Allah Ta'ala, tak boleh. Sebab tu dia tak kata la ilaha illallah. Bagaimana ayat yang kita pernah dengar sama, wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiru. Dia tak akan kata sama sekali. Yang paling belakang dia tak mau. Kemudian sebagai nukta akhir, fala yurja. Jangan kita harap. Harap ke apa ni? Harap hak pesing mutlak. Seperti kita harap nawi kita itu tetap kita duduk dalam beriman kepada Allah Ta'ala sehingga mati. Nak harap ke siapa? Harap kepada Allah Ta'ala sah yang Tuhan nawi tetapkan kita. Harapkan Tuhan, harapkan kita itu dapat rezeki yang halal. Harap ke siapa? Harap ke Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Harap ke siapa nawi kita selamat daripada bala petaka? Harap ke Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adapun kita harap pada guru kita, harap ke bomo, harap ke apa, itu panggil harap muqayyadah yang Tuhan suruh. Boleh kita buat harap kepada guru kita sekadar hak Tuhan suruh. Sekadar mana? Ha, kita tengok. Suruh guru kita, kita taruh duit di bank. Ha, kita harap sebab ia ada amanah. Harap sekadar tu tak apa. Tapi harap nak ui dia beri benda yang tadi yang sebut tadi. Ha, tu bukan nak harap kepada manusia, nak harap Tuhan suruh. Wala yukhaf, dan tidak takut. Takut di sini maknanya takut hak sudyak sekali. Takut kita ni mati dalam bukan keadaan kita beriman. Kita nak serah ke siapa? Pia nak tetapkan kita, tak ada malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Harap kita ni selamat pada azab kubur, nak pergi harap ke siapa? Tak boleh nak harap malaikat kepada Allah. Tetapi kalaulah kita takut pada rima, takut pada ular, tu tak masuk dalam takut ni. Sebab tu takut tu orang panggil jibillah manusia. Ha tu. Wala yutawakkal, dan tidak boleh kita tawakal hati kita tadi tu tu. Ha, dengan cara mutlak balikkan kepada Allah Taala. Serah. Selepas pada kita mengambil dengan asbab, kita serah Tuhan. Itu makna tawakal hak asal. Seperti seorang itu sakit daripada ahli keluarga kita, afanallahu ayyakum ajmain. Ha, kena. Harap kita serah ke bomo. Apabila budak ni siapa bomo dah, tawakal Tuhan pula. Ha tu maksud. Wala yud'a illallahu subhanahu wa ta'ala, dan tidak seru malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Tak boleh kita berdoa malaikat kepada Allah subhanahu wa ta'ala.
nak wi lepas daripada bala, nak wi dapat rezeki, nak wi dapat apa, hak doa, hak ibadat tu kita reti belaka, insya-Allah taala. Nak tengok pula kata, kalaulah seorang itu dia bercakap dengan percakapan yang jatuh agama, yang jadi kekufuran, tetapi dia bercakap dengan dia tak rasa, ha, ataupun silap cakap, adakah nak jatuh? InsyaAllah taala akan masuk pada hisab yang lagi akan datang. Hari ini insyaAllah sekadar ini dulu. Wallahu taala alam. Wassallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.